pukul 5 dah 51 minit dah jam saya. Okay, so basically today we are going to continue from yesterday's lecture. Okay, so before saya share, jangan nak cari button record. Okay, so saya start record first. And then let me share the content, the screen. Boleh tengok slide saya? Boleh Doktor. Okay. So untuk kelas hari ni, suara saya tak berapa nak clear hari ni. Saya sakit tekak. Jadi kalau tak dengar, nak minta saya ulang, just bagi tahu je. Okay. And this is the last example kan yang kita buat semalam. Example 1.13 yang mana soalan ni minta cari energi E ataupun W lah for the current flowing through an inductor. So kalau untuk semalam saya just nak bagi tahulah teknik lain. Tak adalah lain sangat, sebenarnya sama. So what can you take up from the information given? Ini value L dan ini value I. Value I ni since this is linear graph, so nak baca I tu macam yang kita baca semalam lah. Okay, I believe semua dah ada information yang semalam tu. So bila dah dapat sebutan I daripada graf ni, you dah keluarkan dia punya equations, you can just implement the equations of W equals to 1/2 Li square. Ataupun option lain lah, katakan soalan dia tak minta straight away energy, dia minta you cari V dulu. So kalau dia minta cari VT lah. Okay, equation untuk VT untuk inductor is V equals to L di dt. So what you need to do is from this equation yang you dapat kat sini, you just masukkan dalam ni untuk setiap sela masa yang terlibat, 0 ke 1, 1 ke 2, 2 ke 3 dan 3 ke 4. L ni ganti dengan value yang diberi di sini dan you just differentiate lah. Okay, kalau dia tak minta energy, ini case dia minta voltage. So you guna equations ni untuk dapatkan sebutan V. Dan katakan the second point dia minta power. Okay, first dia minta V, second dia minta power. Yang ketiga baru dia minta energy. So kalau in this case, what you can do is from current you cari V, lepas tu you tabulate. You sebenarnya tak perlu pun nak cari equations untuk power dengan energy unless dia minta. Tapi kalau setakat dia minta you lukis waveform, sebenarnya you terus boleh cari dia punya value. Katakan sini T. So T kita ada 1, 2, 3, 4 masa lah. T second. Dan table yang seterusnya, you letakkan value I. I yang you baca daripada graf tadilah, yang ni. Okay, substitute terus. Pada masa 1 second, berapa value dia? Katakan dekat sini, pada masa 1 second, value dia 10. Pada masa 2 second, value dia 0. Pada masa 3 second, value dia 10. Pada masa 4 second, value dia 0. Okay, and then V. You letak pula V. V adalah based on this equation yang you cari. Saya tak sure lah apa jawapan dia. So you letak je value. Bila you ganti lah, you ganti dengan pada masa 1 second, 2 second, 3 second, 4 second, you dapat numbers kat sini. Katakan X, Y, Z. Lepas tu apa ni? Letaklah W. Nombor. Dia memang dapat nombor macam current ni.
So basically untuk dapatkan power dan energy, sebenarnya you tak perlu pun nak buat equations dalam sebutan T. You boleh terus je kira P. P yang mana I darab dengan V. Kan? You terus je darab. Yang atas ni 10 darab dengan X. Apa-apa value X ni lah. So terus darab je 10X. Yang ni darab dengan kosong, kosong. Yang ni 10Z, kosong. Itu value P. And then value W ataupun value E sebagaimana yang diminta ni, W adalah 1/2 L I kuasa 2. So, what you need to do is just untuk sela masa 1. Pada masa 1 second, you cari I 1 second adalah 10. So, 10 kuasa 2, 100. 100 darab dengan 0.5, 50. Bagi 2, 25. Dapat 25 kat situ. Pada masa 1. Pada masa 2 berapa? 0. Pada masa 3, 25. Pada masa 4, 0. You kira lah macam tu. Lepas tu, for to be easier for you untuk draw, sebab you tak tahu, you tak dapatkan dia punya equation dalam sebutan T, you tak akan tahu sama ada dia linear graph macam ni, ataupun just straight line macam ni, ataupun mungkin macam tu, yang T kuasa 2 kan. So, disebabkan you tak tahu, you boleh je guna teknik yang sama, cari value ni, tapi you cari dekat value yang tengah-tengah, macam 0.5, 1, 1.5, 2, 2.5, so that you boleh tengok pattern dia menaik ke menurun, macam tu. Lepas tu tinggal you plot je. Okay? And you boleh terus plot untuk V, P dan W. Kalau soalan dia tak minta you come up with the equations. Kalau minta equations, then you kena guna kaedah yang saya tunjuk semalam lah. Guna equations ni, dapatkan sebutan dia lah. Contoh kan, antara 0 ke 1, dia punya sebutan I adalah 10T. So, dekat sini untuk cari energy for 0 to 1, W equals to 1/2 L 0.5, I dia adalah 10T kuasa 2. So sekarang ni W yang you dapat tu adalah dalam sebutan T. Ini 100T kuasa 2 bahagi 2, 50 bagi 2 lagi 25 T kuasa 2. Ini sebutan energy dalam sebutan T. Okay? So bila you tukar this one dengan 0, you dapat 0. Bila you tukar dengan 1 second, you dapat 25 joule. Okay, so sama juga dengan jawapan yang kat sini sebenarnya. Okay, so ada dua kaedah lah di situ. Terpulang pada you nak guna yang mana depends on what the question ask. Okay, contoh yang table ni yang ni, mana? Ni. Ini dibuat terus dalam table. Okay, yang saya tunjuk semalam saya tak kira terus rasanya. Saya buat satu-satu sebutan T ni. Ini sebutan untuk the first one, and then saya buat pula 1 ke 2 berapa. Kan dia punya W, sebabkan I dia mana I dia? I dia berapa? Negatif 10T tambah 20. Yang ni lah baca ni. So bacaan dia, so you masukkan je dalam equations, tapi belum masuk value pada masa tersebut. Dia dalam sebutan T. Okay, it's going to be a bit complicated sebab you kena darab kuasa 2 lah, you kena expand and simplify. So dia perlukan kemahiran matematik tu lebih sikit lah. Okay, rather than kalau macam ni, you can just plot je. Memudahkan you sebenarnya. Ini saya bagi tahu so that it is easier for you to answer this exercise. Yang exercise 5 ni, kalau you perasan, dia bagi V, ini yang dia beri. Ini dan ini. So, you dapat value ni, value H. H pula. L. Dan ini adalah value V. So, you kena guna integration untuk dapatkan I. And then, sebab soalan dia memang minta graf sahaja. So, you terus boleh tabulate sahaja, directly. You guna T, you guna V yang dia bagi, and then kira I, lepas tu kira je P dengan E ataupun W. Okay. Terus je masuk dalam table,
Then you carilah value untuk setiap macam yang ni 0 ke 5 ni mungkin besar kan. So you tak nampak pattern dia jenis graf macam mana. Graf straight ke, graf sengit-sengit ke, ada bengkok-bengkok. So you carilah untuk setiap selama masa 1 milisecond. 1 milisecond berapa value dia. Plotting lah, plotting basically. Okay. Cuma nak kena ingat lah P equation dia, V darab dengan I. E ni 1/2 Li square untuk induktor. Kalau kapasitor 1/2 CV square. Tu saja. Okay. Kalau you tengok macam graf ni kenapa macam complicated sangat kan graf dia. Sebenarnya it is basically based on the plotting sahaja. Okay, kalau you tahu T kuasa 2 ni bentuk graf macam mana, okey lah. T kuasa 3, T kuasa 4 kan. Kadang-kadang kita pun tak hafal semua jenis graf. Setakat linear, macam saya, setakat linear graf saya tahulah. Straight line je, ke bawah ke atas macam tu je. Kalau yang dah start T kuasa 2, saya pun tak boleh nak congak lah kat mana position dia. Ini dalam subjek apa engineering math You ada belajar macam satah-satah apa benda whatever ni. So kena tengok balik lah kalau you nak family, nak terus congak. Kalau tak, plotting je macam biasa. Cari je value dia satu-satu. Pada masa 1 second, 2 second, 3 second, then you plot. Okay, tapi tak diberi ketat graf lah. Cuma roughly plot lah. Okay, yang penting letak value dia. Untuk setiap table ni, letak value. As long as ada table ni, you still dapat markah. Walaupun bila you lukis tu tak nampak. Tak nampak macam betul. Okay, so value tu pun memainkan peranan. Right, so that's it on the soalan on the question regarding graph. When you're given a graph, how you want to analyze the circuit? Macam mana nak cari, katakan dia bagi V, macam mana nak cari I, P dan juga W ataupun E. Okay. So pusing-pusing soalan dia soalan yang sama je lebih kurang. Kalau you practice a lot guna this type of question, sebenarnya you dah dapat agak dah macam mana nak jawab. This type dia sama antara kapasitor dengan induktor. Beza dia equation sahaja. So jangan tertukarlah lagi satu. Kan biasa time test dengan final exam ni, mulalah kapasitor jadi induktor, induktor jadi kapasitor. Itu belum masuk lagi chapter 4 yang you nak buat conversion kepada complex number semua tu. Okay. Tak apalah yang tu lambat lagi. So kita fokus one by one. Sekarang ni kita akan continue with the next part which is the series and parallel of inductors. Okay. So let's say we have a series of inductor. You have L1, L2, L3 up until Ln in series. So voltage, kalau you kira KVL dia, Kirchhoff voltage law, V dekat power supply ni is actually equals to V1 plus V2 plus V3 plus Vn. But you know that for inductor, V equals to L di dt. And in this case, since this is a series circuit, the same currents flow through L1, L2, L3 and so on. Okay, so daripada equation yang pertama ni, kita boleh terbitkan, tulis balik V1 dalam sebutan macam ni. L1 di dt. I dia I yang sama. So you tak perlu label I1, I2, I3. Yang berubah cuma value L. L1, L2, L3 and so on. Okay, so if you compare between the second equation ni with the total equation yang ketiga ni, you can see that L equivalent is actually can be calculated by adding all inductors in series. So senang ceritanya macam ni lah. Inductor ni dia sama macam resistor. Okay, it's the same as perintah. Sama macam resistor. Kalau series, you tambah. Dia terbalik dengan kapasitor. Kapasitor kalau series, you kena guna parallel manner. Yang guna 1/, cari reciprocal dia tu. Itu untuk C in series. Kalau L in series, you follow the resistor. So basically, L equivalent is equals to L1 plus L2 plus L3 up until whatever L numbers that you have lah. Okay.
So comparing with the parallel inductor, let's say you have a circuit inductor with few inductors in parallel. So when it is in parallel, the voltage across L1, L2, L3 dan Ln adalah voltage value yang sama, V. Okay, yang berubah adalah current. Current that flows through each branch is different. Sebab based on KCL, currents in, which is I, equals to currents out, which is I1 plus I2 plus I3 plus IN. Okay? So, kita tahu yang sebutan I untuk inductor is equals to 1 over L integration from 0 to T V dt plus I at time 0. Ini equations dia. Okay, so if you substitute the Kirchhoff current law tadi, yang the first equations ni, you can get this equation, equation kedua. Yang mana V adalah value yang sama. Yang berubah cuma value L dan juga initial value current lah. Okay, but at the same time, we know that untuk total, this is the equation. I equals to 1 over L equivalent integration from 0 to T blah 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 lah. Macam ni. So comparing this equation number 2 and number 3 ni, bila you compare, you akan dapati 1 over L equivalent adalah sama dengan 1 over L1 plus 1 over L2 plus 1 over L3 plus 1 over Ln. So finally, L equivalent dia adalah 1 over L1 plus 1 over L2 plus 1 over L3 plus 1 over Ln. So untuk parallel cases, inductor sama macam resistor. Parallel, you kena kira dengan cara macam ni lah. Okay? Boleh? Boleh ke tidak? Ada orang ke tidak ni? Ada. Boleh dan. Okay. So, kita tengok example. Example 1.14. Dia suruh cari L equivalent for the inductive circuit below. This is your L equivalent position lah dekat terminal. Okay, inductance dia bagi tahu dalam millihenry. Kadang-kadang ni pun boleh jadi you buat careless mistake. Kat sini dia dah letak nombor. Tapi tak ada letak millihenry ni. Dia letakkan soalan. So kalau apa tak baca soalan betul-betul, habislah. Jawapan akhir tu tak adalah mili. Hilanglah mili. Which is going to be wrong lah. Kadang soalan tu saja je nak trick. Tengok betul-betul. Okay. Baca betul-betul. Highlight betul-betul. What's the point that's been given to you in the question. Okay, dia takkan saja-saja mention lah. Dia ada fungsi dia. Okay, so since inductor dia sama macam resistor, so 3 dengan 6 ni kita boleh selesaikan dengan cara parallelkan dia lah. Betul? So 3 dengan 6, katakan kita label L1. 1 over 3 plus 1 over 6. So you got over here 2 3 dengan 6. 3 mili dengan 6 mili. Betul. 2 millihenry. Tak dapat tu salah tekan kalkulator lah tu. Kalau dua macam ada dua je kan, L1 dan L2 tu boleh guna yang macam L1 darab L2 per L1 plus L2. Boleh. Boleh. Ini kan yang bahagian sini. You nak kira L1 ni sama dengan 3 mili darab 6 mili bahagi dengan 9 mili. Betul? Betul.
Dia sama je. Sebenarnya benda ni adalah daripada sini. So kalau you rearrange the equations ni, 1/1/3 plus 1/6 kan. You rearrange benda ni, macam mana nak rearrange 1/, kita samakan pe bawah dia 2/6 tambah 1/6. So dia jadi 1/3/6. So dia jadi terbalik, so jadi 6/3 lah. 2 mili. Kalau untuk dua resistor pula. 2 induktor sajalah. Kalau 3, you kena buat satu-satu. Buat 2 dulu and then buat another one with another one. Jangan tertinggal lah. Ataupun tak senang, make sure tulis lah betul-betul. Okay, ini parallel. Same goes to here. 4 dengan 12 ni. Katakan kita label L2. So 1/1/4 mili plus 1/12 mili. So what do you got? 3 mili. 3 mili. Betul, 3 mili. Okay. So what's the connection between L1 and L2 kat sini? Current yang sama lalu kan? Series. So next is L1 plus dengan L2 lah. So 2 mili tambah 3 mili. You dapat 5 mili. Settle on this part. Okay. Seterusnya adalah this branch 5 mili ni, which is in parallel with this 5 mili. So next is, katakan kita label L3 lah. 5 mili parallel dengan 5 mili. Yang ni you dapat 2.5 bahagian ni. Sini katakan L1 tambah L2. L3 ni adalah L1 tambah L2 parallel dengan 5 ni. So you dapat 2.5. And finally, your L equivalent 10 mili, which is in series with this L3. So 10 mili tambah dengan 2.5, you dapatlah 12.5 mili Henry. Okay. So dapat circuit yang simple, okay lah, senang. Untuk simplification of the circuit, series and parallel untuk both inductor dengan capacitor, bukan chapter ni sahaja yang kita guna pakai. Chapter 3 dengan chapter 2 dengan chapter 3 akan jumpa balik. Jadi, nak tak nak you memang kena faham dan memang terror lah bab-bab nak simplify ni. Nanti you kena cari R equivalent, which is the same as L equivalent lah, dia punya teknik dia kan. So, fahamkan connections dia. Yang mana series, yang mana parallel, siapa bela-bela lagi tu kena tengok balik. Okay, buat latih tu, pergi balik. Saya tak nak ajar lah part tu. Sepatutnya you dah tahulah benda tu dalam isi 1 kan. You supposed to know lah already the basic on that. Okay, seterusnya kita pergi kepada example kedua. Dia dah mula dah. Tadi bentuk roti canai, sekarang ni dia bentuk samosa. Dia dah makin complicated. Makanan je kan keluar, nak berbuka ni, biasalah. Sekejap lagi keluar air tebu, air macam-macam lagi dah. Find L equivalent. L equivalent is here. At the terminal of the following circuit. So, tengok dia punya solution, alah, simple je kan. Saya tak suggest pada awak buat straight away macam ni. Saya lagi prefer kalau you buat satu-satu. Okay, so that you boleh trace and you boleh double check later on. You betul ke tidak kira ni. Kadang bila buat macam ni, basically you akan tekan calculator, you akan ada parts yang akan dicongak. Takut tersalah. So daripada macam tu, baiklah you buat satu-satu. So kat sini, we have 8 and 12 is in series ke parallel ni? Series. So 8 mili tambah 12 mili, 20 mili.
Yang sini 4 dengan 8. 12 mili. 12 mili. So kat sini, yang L1 ni, bila you dah sambungkan dia, sekalikan dia, this L1 is in series ke parallel dengan 5 ni? Macam mana dot tu? L1 L1. dengan 5. Parallel kan? Katakan Parallel. yang sini, Okay. katakan you label L3 sama dengan L1 parallel dengan 5 mili. So 20 parallel dengan 5. Tekan calculator, dapat apa? 20 dengan 5 dapat berapa? 4 mili-Henry. Okey, itu L3. Same goes dengan yang bawah ni. Kita dah kira 4 tambah 8 tadi sebagai L2. Tapi L2 ni, dia ada lagi satu branch yang berkeadaan series ke parallel. 12 dengan 6 ni. Parallel. So, L2 parallel 6 mili. L2 adalah 12 parallel dengan 6 mili. Dapat berapa ni? 4. 4 juga kan? Dapat tak? 12 dengan 6, parallelkan dia. 1/12 mili tambah 1/6 mili and then you reciprocalkan dia. Dapat 4 mili. Okay. So, L3 dengan L4, what's the connection? 3 dengan 4. Series. So, katakan kita label L5. L3 tambah L4 lah. 4 mili tambah 4 mili, 8 mili. Dah settle dah on this side. On the left side. And then 8 mili dengan this 8 mili. What's the connection? 8 mili dengan parallel. Dengan L5 tadi. Parallel kan? Parallel. So, 8 mili parallel dengan 8 mili. You dapat 4 mili Henry. Okay, so dekat sini, circuit kita lepas L6 ni, yang tinggal cuma 6, 4, 10. 6 mili, 10 mili dan kat sini adalah L6 which is 4 mili. So, boleh kira L equivalent? 20. Boleh. 6, 4 dengan 10 adalah Tambah semua. series. Yeah. So, L equivalent is 6 mili plus 10 mili plus 4 mili. So, dapatlah 20 mili Henry. Okay. Whatever it is, kira satu-satu. Kalau you buat 2 baris ni, you tekan kalkulator betul tak apa. Keluar 20 mili tu. Kalau saya risau, kalau you tekan kalkulator tak keluar 20. Dia keluar benda lain. Bila dia keluar benda lain, saya masalah nak cari markah dekat mana. Kadang-kadang, you betul, ada certain part you betul. Contoh, you serieskan belakang ni dan you parallelkan. You serieskan, you parallelkan. Part situ you betul. Tiba-tiba kat tengah-tengah you silap buat. You instead of series, you parallelkan. Ataupun sebenarnya you betul tapi you salah tekan calculator. So at least saya boleh trace kat mana you silap bila you buat satu-satu. Then I still can save you some marks. Okay, rather than you just get telur ayam. Keluar telur pula ni. Habis makanan dah semua ni malam petang ni. Okay. Clear? So that's how you simplify circuits. Dia datanglah macam mana pun. As long as you tahu, you pandai macam mana nak simplify, yang mana series, yang mana parallel, you are good to go lah basically. You boleh lah
nak jawab soalan final, soalan test, insya-Allah boleh untuk bahagian ni. Okay. So by series inductors, it's the same manners as resistor. So resistor kan you dah lama, dah berapa tahun dah kenal resistor tu. So basically, you dah kenal dan dah tahulah jawab macam mana. Okay, so the last part of the calculation lah. Dah ada additional parts. Bahagian DC steady state. Ini dia akan relate back with chapter 2 dengan chapter 3 nanti. Okay, so in conclusion lah, what we can learn from this first chapter, capacitor is an open circuit. Bila dalam keadaan DC ni dia punya voltage constant, dia tak ada perubahan. Voltage ataupun current dia constant, 10 ampere, 10 volt. Dia bukan bagi bentuk sine ke cosine ke exponential ke, tak ada. Dalam sebutan T tu tak ada. Memang straight away dia bagi values. So that is DC state condition lah. Okay, bila dalam keadaan DC state, capacitor akan open circuit and inductor akan short circuit. So you kena ingat ni sebab nanti you kena implement untuk the next chapters. Tapi yang tu tak apalah, kita tak fikir lagi yang tu. Sekarang ni je. The steps to find the steady state solution. Kalau keluar circuit and then dia suruh you implement, dalam statement soalan dia tu dia mention under DC state condition. Bila dia sebut je DC state condition, you have to straight away remember capacitor open, inductor short. Okay, so you kena ubah lah. Any capacitor dekat dalam circuit you tu, you open circuit kan dia. You remove dia. And any inductor dalam circuit, you short circuit kan dia. Short circuit maksudnya you sambung straight lah tanpa inductor tu. And then baru you solve kan the circuit. Kita akan tengok contoh kat sini. Okay. Consider the following circuit. Under DC condition, dia memang mention. Under DC condition, find I kat sini. VC, voltage across capacitor, and IL, current that flows through inductor. Okay, soalan A dia itu yang dia minta, and then dia minta energy dekat capacitor dengan inductor. Okay, so once you get this kind of question, bila dah ada je disebut DC condition, redraw terus your circuit. Okay, so what you need to do with the capacitor, open circuit. Open circuit dekat bahagian capacitor bermaksud you remove lah open circuit. Dia dah open circuit. Tapi even though open circuit, V dia masih ada. Okay, and then untuk inductor pula, on the right side, inductor dalam keadaan DC condition, dalam keadaan DC dia bertindak seperti short circuit. Short circuit, so maksudnya you sambung lah short, macam guna satu wire tanpa apa-apa. So this is your inductor kat sini sekarang, and then this is your IL. This is your I, and then this is your VC. Okay, ini label yang you perlu cari. So kalau you tengok kat sini sekarang, 1, 5, 4. Kalau you tengok kat sini sekarang, circuit ni, dia dah jadi satu close circuit tanpa yang tengah ni. Kenapa? Sebab dia dah open circuit. 4 ohm resistor ni tak function. Tak ada current flows through because of this open circuit. So sebenarnya current yang flow cuma yang outer ni je lah, yang I ni. So dekat sini, kalau yang luar ni saja yang berfungsi, and then kita nampak juga dia punya flow. I ni sebenarnya sama je dengan IL. Macam mana nak kira I? Kalau you just have one closed circuit macam ni, you ada voltage, you ada resistor. Nak guna kaedah apa? Ohm's law. Yes, Ohm's law. I equals to VR. VR. V V over darab R. V darab R. Serius? V per R. Betul ke ni?
Betul tak? V darab R ke V bagi R? V darab R lah doktor. Tak silap lah. Wah, habis. Holmes V law. per R. V per R. Dia Sabar, puasa. Puasa. kalau ikut V piramid V equals per R. to V per R. V equals to IR. So V equals to V over R lah. Okay, so V dia berapa? 12. R dia ada 6. yes, 1 plus 5. 6 lah. 4 ni memang tak function sebab dia punya sambungan open circuit. There is no voltage drop kat sini. Tak ada voltage drop. So 12 bahagi dengan 6, you dapat apa ni? 2 ampere lah kan? You dah menjawab soalan dah ni. I, which is the same as IL, is equals to 2 ampere. Okay, macam mana nak kira VC? VC adalah voltage dekat open circuit ni. Voltage kalau short circuit, V sama dengan kosong. Kalau open circuit, does not necessarily zero. Dia tengok juga connection of the circuit. So in this case, since dekat sini tak ada current, so there is no voltage drop here. Okay, V kat sini kosong. So we can say that VC is equals to V dekat 5 ohm. Dia sama, parallel. Ini node mana? Ini node dia, kan? So VC ni adalah voltage kat sini. Tapi since for ohms ni tak function, the same parallel dia ni, VC ni sama juga kalau you letak dari atas ke bawah. VC. So VC ni adalah sama dengan voltage across 5 ohm. Betul? Plus minus kat sini. Sebab dia parallel. So, macam mana nak kira V dekat 5 ohm? Ini you just guna Ohm's law lah. V equals to I darab dengan R. R dekat dengan 5 ohms ni 5 lah. I dekat dengan 5 ohms. I yang lalu dia berapa? 2 ampere lah yang you dah cari. So total VC adalah 10 volt. Ataupun kalau you confused, you boleh buat mesh analysis lah. Kat sini, belah sini ataupun belah sini. Okay, tapi belah sini, 4 ni jangan kira lah sebab 4 ni you abaikan, dia open circuit so dia tak ada. Basically VC ni adalah from here to here, dia tengah-tengah. Okay, you can either use the left side or the right side ataupun kalau you faham the circuit which is VC equals to V dekat 5 ohm resistor, then straight away you can calculate. Ataupun kalau you nak pakai mesh analysis, boleh je, since you tahu sini VC, dia sama je, akan keluar yang ni juga. So negative VC plus V5 equals to 0. You ada 2 je. VC dengan V5. V kat sini tak ada. So VC equals to V5. Still sama juga. Ataupun you nak guna the left side of the mesh. So you punya KVL equation kat sini, yang sini KVL dia adalah negatif 12 tambah dengan V1 ohm tambah dengan VC sama dengan kosong. Negatif 12 V1 ohm plus with inilah VC plus minus VC. 4 ni tak ada. So daripada sini you boleh come up with VC equals to 12 tolak dengan V dekat 1 ohm. 12 tolak V1 ohm, 1 V equals to IR. 1 darab dengan 2 lah. Current yang lalu is 2. So 12 minus 2 is 10 volt as well. Mana-mana kaedah you boleh pakai as long as jawapan sama lah. Okay. Yang 1 ohm ni tak usik doktor?
Dia memang 5 ohm lah yang untuk VC. VC. Ni Ah. saya usik kalau saya guna this side. Saya guna side ni. Saya tak Oh, usik okey. kalau saya guna this side. Oh, okey. So dia ada, you boleh guna dua-dua. Nak terbitkan KVL ni up to you. You nak terbitkan on the left side ataupun on the right side. Kalau kita guna right side Okey. tu guna 5 ohm lah. Macam tu. Sebab yang ada cuma VC dan 5 ohm je, V5 lah. Kan? Satu closed loop ni cuma ada voltage kat sini dan voltage kat sini. Betul? Betul. Voltage 4 ni dah tak ada. So ada dua sebutan voltage sahaja, VC dengan V5. Kalau on the left side, you ada 3 sebutan voltage. V12 ohm, 12 volt, V1 ohm dan juga VC. Okay? So rearrange, basically it's the same concept, cuma kiri dan kanan sahaja. Boleh ya? And then, itu A. Yang B, you just implement dia punya equation sahajalah. W equals to untuk kapasitor 1/2 CV square. 1/2 C dia 1 farad. V dia, V dekat C lah. Jangan ambil V5 ke V12 ke pula. V dekat C. V dekat C 10 tadi kan. 10 kuasa 2. So 10 kuasa 2 is 100. Divide with 2 is 50 unit joule. Same goes to energy stored in the inductor, 1/2 Li square. So 1/2 L dia 2 Henry, I dia IL. Okay. Since this circuit have the same IL equals to I, then tak apalah. Kalau different I, you have to use I that flows through inductor. I kepunyaan L. Jangan pergi curi I orang lain. Same goes to here. V dia VC. V kepunyaan C. So IL adalah 2 kuasa 2. So kat sini 2 kuasa 2 4. 4 kali 2 8 bahagi 2 you dapat 4 balik. 4 joule. That's how you solve the circuit under DC condition case. Okay? Ada soalan untuk example ni? Doktor, kalau IL kan 2 Ya. ampere. Hmm. L tu 2 tu mana doktor? Lupa doktor. L? Ni? Oh ni okey saya tak perasan. Aduh. Tak nak buka. Tak perasan. Ini C, ini L. Okay? Okey. Oh, C1F. Okay. Sebab dekat belah kiri tu doktor dah short circuit kan. Dah tak nampak. Okay. Sebab Itu saya... yang... Okay, faham. Saya cari. Jangan lupa tengok balik. Okay, saya faham kenapa. So carilah dalam circuit, dalam soalan mesti ada. Okay? So hopefully kalau keluar soalan under DC condition ni, tahulah nak solvekan macam mana. This is basically solving just a normal resistors punya circuit sahaja. Sama macam you buat, kalau you guna EC satu lah, electric circuit satu kan, you nak apply nodal, mesh, source transformation, superposition, semua boleh. Sebab capacitor you dah open circuit, inductor you dah short circuit. Everything is only source dengan source tu sama ada voltage ataupun current source dan juga resistor sahaja. Yang lain-lain semua tak ada. Tapi position of the labeling tu masih sama. Contoh macam VC tadi kan, walaupun kita dah open circuit, that is still the position for VC. Tak boleh nak ubah pergi tempat lain. Itu saja. Okay. So ini dia punya solutions untuk that particular question. So in summary, untuk this particular chapter, kat sini dia dah listkan lah equation and comparing between resistor, capacitor and inductor. Kalau
V to I relationship, voltage dalam sebutan I. So V equals to IR untuk resistor. Untuk capacitor, this is the equations. And then this is for inductor. So take note untuk capacitor ataupun inductor, dia punya bawah ni adalah sama dengan value kat sini. Okay, kalau you start with 0, kat sini 0 lah. Kalau 1 second, sini 1 second. Kena always look into this value. And then ini adalah sebutan current. Current dalam sebutan voltage. Current I equals to V over R, I equals to C dV dt, and untuk inductor, this is the integration equations. P ataupun W, P equals to I square R ataupun V square over R. And in this case, capacitor W dia adalah 1 over 2 CV square, inductor 1 over 2 Li square. Untuk series ataupun parallel, resistor ni kalau you tengok sama case macam inductor. And capacitor dia terbalik. Jangan tertukar. Pernah je saya jumpa. Time lepas ni mesti ada je. Dalam ramai-ramai tu mesti ada je seorang, dua yang tertukar dia punya ni. Yang series dia buat parallel, yang parallel dia buat series. Itu tak masuk yang memang tak faham nak selesaikan series parallel. Okay. Sorry, so please take note lah on this thing as well. Or under DC condition, ini kalau case DC sahaja. Macam contoh example kita tengok sebelum ni. Resistor dia sama, dia tak ada kena short, tak ada kena open. Kalau capacitor kena open and inductor, you have to short circuit the inductor. So kalau ada banyak capacitor dalam circuit tu, you open lah semua capacitor yang ada, dan inductor pun sama, open, shortkan dia di mana sahaja ada inductor itu. Tapi kita tak, untuk analysis of the circuit, kita cuma sampai second order, which is ada paling banyak pun sama ada L tu ada 2 ataupun C tu ada 2 ataupun ada L1 C1. Dia tak ada analisis yang lebih daripada tu. So tak perlu risau lah, unless you masuk chapter 4 nanti. Chapter 4 nanti dia sebab kita dah tukar kita punya circuit kepada complex value, dia jadi everything doable. Tapi itu nantilah, tak payah pening kepala. Fokus pada ni dulu. Okay, so the last part of today's lecture is basically just leisure je lah. Ini just knowledge je lah, information. Rasanya semua pun dah tahu. Practical capacitors and inductors. Ini yang mana saya dapat je lah, saya letak dalam slide. Sebenarnya you boleh Google je. You nak tanya saya lebih-lebih pun belum tentu saya tahu. Sebab saya bukan study satu-satu capacitor ni jenis apa. Bila kita nak guna baru kita ini jenis ni, ini jenis ni kan. Bila jumpa dekat lab tu baru kenal. Kalau saja-saja nak Google tak ada orang nak buat lah. Unless memang yang rajin betul nak tahu, then tu lain cerita. Okay, untuk capacitor. So as in the introduction earlier masa kita belajar capacitor, memang dah ditunjukkan sedikit lah. There are lots of different types of capacitors, and this one example dia buat daripada ceramic, dia buat daripada electrolytic, so betul dia pun berbeza, plastic film, tantalum, and setiap capacitor ni disebabkan bentuk berbeza, dia punya application pun berbeza. And we can also have a very large capacitor tapi yang ni value capacitors dia rendah je sebenarnya, 2 microfarad. Tapi sebab dia digunakan untuk high voltage punya applications, and it can bear up to 2 kilovolt, 2000 volt kan. So that's why dia besar macam ni. Nanti you pergi industri ke, pergi tengok dekat lab ke apa, baru tahulah, baru jumpalah macam-macam sebenarnya. Saya pun realise tak pernah nampak tu yang kapasitor yang besar tu. Saya tak nak jumpa kat mana-mana. What else? Okay, these are some of the applications. It can be used for AC to DC power supply. You nak ubah daripada continuous power supply kepada DC. Okay, daripada sinusoidal, you nak jadikan dia straight line. Capacitor is needed for you to
control untuk do the remove the ripple. Ini you belajar dekat subjek, if I'm not mistaken lah, ECAT nanti, Electronic Circuit Analysis and Design. You ambil ke BEV students? Not sure lah, you mungkin ada subjek lain yang related. Okay. And then capacitor can also be used for filtering. Untuk audio crossover circuit, for example, you can use the capacitor to filter the signal. Okay. Other than that, it's also being used for timing, smoothing, tuning, coupling, energy storing, power factor correction, also guna capacitor. So selalunya memang macam saya cakap tadi lah, you nak guna baru you akan cari macam nak buat FYP kan, ke IDP nanti you punya project, kena design, kena ada capacitor. Time tu lah baru you search capacitor jenis apa yang sesuai, berapa value dia. So these are the different circuit symbols for capacitor. Kita pakai sama ada yang straight line ni ataupun yang satu straight, satu lekuk ni lah. Yang lain kita tak pakai. Okay, untuk inductor pula. Inductor, this is the some of the application lah for the inductor. You can use it for radio receiver contohnya. Ataupun this is the air core inductor used in many circuits operating. Okay, dekat dalam TV kan, TV receivers. Jumpalah benda ni kalau you buka you punya TV tu. And then inductors juga ada bentuk color coded macam resistor. Cuma dia different lah color code dia tu. And we can have inductors for ultra high frequency application, and untuk toroidal core inductors pun ada, and other applications dia tertentu lah. These are the schematic symbols, circuit symbols, and kita paling banyak pakai yang normal ni lah, yang air core ni. And these are some of the links to the YouTube videos yang you boleh buka kalau you nak tahu lebih berkaitan dengan capacitor dan juga inductor. Saya tak sure dah link ni masih boleh digunakan atau tidak sebab ini saya copy paste daripada slide lama. Mungkin dah linknya dah tak valid ke apa, you search sendirilah. Semua dah tahun dah daripada diploma masuk degree kan, semua tahu kan, lagi advance kot dari saya bab-bab nak search ni, lagi laju kan. So boleh gunakanlah kepakaran anda masing-masing tu untuk mencari pelbagai jenis information, tapi make sure bertapis. Okay, takut nanti ada tak ada barrier, semua benda you nak tahu, nanti kadang dia mulalah menjawab dalam test tu something yang it's not in the slide, and then dah merepek-merepek ke apa ke kan. So kena bertapis lah, every information, it's not just for this subject only, but for others information as well lah, especially bab-bab nowadays ni kan, quality artis lah bagai, semua diorang kena tapis lah betul-betul. Okay, so basically that's all for this chapter 1. I know that other section dah start masuk pun chapter 2, chapter 3, ada yang start with chapter 3 first and then go back to chapter 2. Kita belum lagi, tapi hopefully, even though saya tak fokus more on the tutorial punya time tu, memang solid buat tutorial, tapi hopefully as sampel yang saya tunjuk dalam kelas tu memadai untuk you memahami dia punya teori behind. Nak tak nak, untuk subject calculation macam ni, you nak faham, you nak lebih faham, you nak lebih comfortable answering the question, you memang tak ada option lain selain daripada buat latihan. Gunalah tutorial yang saya bagi tu, saya bagi for both subject. Untuk kod BEV ada tutorial, untuk kod BEJ pun ada kalau you nak tengok
gunalah mana-mana tutorials question yang you boleh guna. Kalau tak dapat jawapan ataupun jawapan tak sama dengan yang diberi, boleh tanya saya. Saya tak ada masalah. Mungkin jawapan yang saya letak tu salah. Okay. So boleh double check. Kemudian lah, in terms of the content, chapter 1 habis sampai situ lah. And then starting next week, kita akan continue with the next chapter lah. Okay, nak kena kejar juga orang lain sebab you ada coming test 15 hari bulan kan, during our class hour. So dekat situ pun kita dah akan miss banyak kelas termasuk masa raya nanti. And saya tak nak akan jadi kelam kabut untuk cover the content for test. At least kita go slowly, but everybody can take times untuk understand. And kalau tak faham, terus tanya. Macam tadi, I like the way, the style of you asking question during class straight away. Tak faham terus tanya. Rather than nantilah, jawabnya memang tak akan tanya sampai sudah. Saya tak markah orang pun. Saya tak tolak markah pun kalau you tanya. Salah tanya, salah jawab ke apa. Jawab je. Yang penting kelas tak jadi terlalu mengantuk. Kalau face to face tak apa. Saya memang akan jalan satu kelas. Memang tu rutin saya lah kalau dalam kelas electric circuit ni. Tapi bila online ni, saya pun tak boleh nak monitor seorang-seorang. Kalau saya suruh buka video pun, boleh tentu semua orang ada kat depan TV, kat depan komputer ataupun phone sekarang ni. Kan? Mungkin ada yang tengah masak kat dapur tu. Sambil-sambil dengar mak membebel kan, kau tengah buat apa tu? Dah nak buka ni. Okay lah, baiklah. Okay, so I think that's all for today. Ada nak tanya apa-apa? Nak cakap apa-apa? Untuk test tu chapter 1 je doktor. Ke chapter 2 lah. Test 1 dan 2. Tapi 2 tu tak semua. Dia ada macam first half of chapter 2. Okay. Tapi anyway kita kena cover jugalah. So next week we will have 2 session waktu hari Ahad. Saya takkan remind lagi waktu kelas. You as a student, you have your own responsibility. You tahulah waktu kelas bila you attend. Unless kalau saya cancel kelas, baru saya bagi tahu. Ataupun macam hari tu saya nak lambatkan ke pukul 8.30, then I will inform. Kalau saya tak inform, bermaksud kelas tetap berjalan seperti biasa. Saya dah tak sabar nak buka. Dekat saya gatal. Dekat saya gatal sangat. Tapi nak buka macam sayanglah petang. Tak apalah, bertahan. Alright, so we have next week, Sunday and Monday. And then you akan cuti raya. Regardless lah, saya tak sure raya bila. Kita pun masih berdebat lagi kan. So assume je lah raya Sabtu Ahad. Jumaat so, lah. Ahad dengan Raya kalaupun Jumaat. raya atau tak raya, hari Ahad Isnin tu, I'm not planning to do any online class lah sebenarnya. Saya tak nak buat. Tengah cuti kot, nak makan rendang ketupat. Kan? You more member raya. So walaupun kita ada kelas on Monday tu, most probably mungkin saya bagi assignment je lah. Ataupun bagi video untuk you tengok kemudian. Then we have another week, 30 dengan 1 hari bulan. And then 7 dan 8 hari bulan. 30 tu 1 hari bulan pun cuti juga. Cuti 1 Mei. Labor Day. Oh. Yes, 1 Mei. So kat sini we only have 1 day class. Hari Ahad tu, 30 hari bulan. And then 7 dan 8, lepas tu 14. So hopefully sempatlah untuk cover chapter 2 dan juga kat sini dah face to face kan. So mungkin you nak tanya soalan yang tak faham ke apa, boleh lah. In terms of total numbers of students, so far dalam sistem saya belum masuk nama you all. So saya tak boleh nak revise semula nama yang ada dalam author. That's why saya cakap siapa yang belum saya add dalam author, personal WhatsApp saya.
the name and metric number lah, so that saya boleh add ataupun remove kalau you pindah section. Kalau lah. Okay. Ada soalan tak? Tak ada. Stop sini saya memang tak cakap dah ni. Memang gatal betul. Faham okey tu. Lagi 1 Okay. jam doktor, relax tu. 3 jam. Itulah, cuba bertahan dah pukul 6 dah buat. Alright. So I think that's all for today. Sorry lah saya habiskan awak 1 jam je. Saya memang dah tak boleh cakap, kalau tak memang dah terbatuk-batuk dah ni. You can use the rest of the time until pukul 7. Kita pergi bazar ya. Buatlah apa-apa latihan yang you nak buat sementara, and I will stand by. Kalau you ada soalan nak tanya, just blast dekat WhatsApp, saya cuba jawab lah. Okay? So that's all for today. We'll meet again next week lah for chapter 2. Okay? So bye. Okay, thank you Selamat doktor. berbuka. Selamat buka. Bye. Selamat buka doktor. Thank you, doktor. Thank you, Doctor.